Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammin bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang saya muliakan, yang saya kasihi, tuan-tuan, puan-puan, para penonton, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji dan puja kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpah kurnianya, dengan taufik dan hidayahnya, sekali lagi kita diberi kesempatan, diberi peluang, walaupun dalam keadaan yang getir sekarang ini, untuk kita meneruskan pengajian kita walaupun kita meyakini bahawasanya ilmu itu perlu terus dipelajari, perlu terus didalami, walaupun apa keadaan sekalipun. Mudah-mudahan dengan semangat wajah yang ada pada kita untuk terus menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah memberkati hidup kita, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat musibah yang menimpa kita sekarang ini dan juga menimpa umat seluruh dunia. Mudah-mudahan Allah segera angkat, dan mudah-mudahan dengannya kita dapat menyambut Ramadan dengan penuh kemeriaan, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, para penonton yang saya muliakan, minggu lepas kita telah membicarakan tentang perlunya seorang mukmin mempunyai wawasan hidup yang jelas. Telah kita bahaskan wawasan seorang Muslim ialah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sesuatu yang selalu kita baca, yang selalu kita doa pagi dan petang, di masjid, di rumah, lepas sembahyang, ketika menghadiri majlis ilmu, menghadiri majlis doa selamat dan sebagainya. Doa ini tidak pernah kita tinggalkan. Dan itu kita mohon pada Allah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita kesejahteraan, memberi kita kebahagiaan di dunia dan juga di akhirat. Dan inilah merupakan wawasan seorang mukmin. Wawasan seorang mukmin yang sejati, kerana dia sedar dia ingin kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Kerana hidup di dunia ini hanya sementara, dan hidup di dunia ini hanya batu loncatan untuk akhirat. Dan kita telah bincangkan minggu lepas. Begitu juga dalam kita berdoa mohon kepada Allah kebaikan dunia dan akhirat, ianya tidak mencukupi. Ia perlu disertakan dengan tindakan yang tepat, tindakan yang benar-benar ianya bertepatan dengan wawasan, seperti mana telah saya jelaskan. Di samping itu juga, pastikan tindakan yang kita lakukan harian 24 jam ia menjurus ke arah wawasan kita. Kadang-kadang kita tidak sedar kita mempunyai wawasan tersebut, tapi tindakan kita seharian ternyata ianya bertentangan. Malahan kadang-kadang ianya menjauhkan kita daripada wawasan tersebut. Maka atas dasar itu kita kadang-kadang perlu review, muhasabah tindakan-tindakan kita, adakah ia sejajar dengan apa yang kita inginkan ataupun tidak. Bila dengan muhasabah kita akan dapat melihat, oh Masya Allah, rupanya saya dah tersasar, saya dah lari wawasan yang telah kita bina, yang telah kita tetapkan, sama ada ianya tersasar untuk diri kita sendiri ataupun ianya tersasar juga untuk orang-orang yang di belakang kita, yang di bawah tanggungjawab kita, iaitu keluarga kita, isteri kita, suami kita, anak-anak kita dan sebagainya, dan zuriat kita. Jadi kita pernah pastikan wawasan yang kita miliki ini disedari, difahami oleh keluarga kita, agar mereka sama-sama merealisasikan tindakan mereka agar mencapai wawasan tersebut. Alhamdulillah. Maka pada pertemuan kali ini ingin saya membahaskan pula bagaimanakah cara yang sepatutnya agar kita mencapai wawasan tersebut.
Maka tidak disangkal lagi dalam apa pengurusan. Setiap vision itu yang ditetapkan oleh mana-mana organisasi, masjid, persatuan, syarikat, sudah tentu ia mempunyai mission, mempunyai misi, ataupun dengan arti kata yang lain, mempunyai tugas yang perlu dilaksanakan. Maka apabila misi ini dilaksanakan dengan tepat, dengan sesungguhnya, maka ianya sebagai batu loncatan untuk mendapat vision ataupun wawasan tersebut. Maka begitu juga dengan wawasan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, sudah tentu juga mempunyai missionnya yang tersendiri. Seperti mana wawasan kita berbeza dengan wawasan agama lain, berbeza dengan wawasan umat lain, begitu juga misi kita pun berbeza sama sekali. Jadi kita perlu fahami misi kita. Kita perlu memahami konsep misi yang akan dijelaskan, supaya bila misi kita benar, konsep misi kita tepat, maka insya-Allah dengan izin Allah kita mencapai wawasan tersebut. Tapi bila kita salah faham tentang misi, tentang konsepnya, dan begitu juga tindakannya, maka wawasan kita hanya khayalan, angan-angan kosong sahaja. Maka soalannya, apakah misi kita agar mencapai wawasan yang kita inginkan? Jawapannya telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya, Allah berfirman yang bermaksud, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku. Jadi misi kita yang sebenar adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah, melaksanakan ibadah kepada Allah secara total. Itu misi kita. Artinya hidup kita 24 hours, 24 jam, dari mula kita bangun tidur sampailah kita tidur, kemudian kita bangun, semuanya merupakan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita 24 jam untuk Allah Subhanahu wa taala. Sebagai seorang hamba, kita mengabdikan diri kepadanya 24 jam. Mungkin tertanya-tanya, macam mana 24 jam? Nanti kita akan bahaskan. Yang penting kita kena sedar bahawasanya hidup kita ni mempunyai misi, mempunyai tanggungjawab, mempunyai tugas, task yang perlu kita laksanakan. Iaitu apa dia? Melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keseluruhan hidup kita. 24 jam Ini bersesuaian dengan firman Allah Subhanahu wa taala, dan juga merupakan bacaan yang selalu kita baca, hari-hari kita baca. Masyarakat Singapura umumnya lah, apabila kita sembahyang, doa iftitah kita umumnya hari-hari kita baca. Apa dia? Kita sering baca dalam doa iftitah kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sembahyangku, ibadahku, hidupku, matiku, semuanya untuk Allah, Tuhan semesta alam. Subhanallah. Artinya ibadah kita, solat kita, hidup kita, mati kita, tindakan kita 24 jam kita kerja, semua adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jadikan segala tindak tanduk kita, gerak geri kita, tingkah laku kita, ianya menjurus ke arah pengabdian kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menjelaskan dalam sebuah hadisnya yang berbunyi, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmalal iman. Hadis Abu Daud dan Tabrani, dan disahihkan oleh sebagian ulama di antaranya Syekh Albani hafizahullah. Yang bermaksud
Barang siapa yang mencintai kerana Allah, kita mencintai sesuatu kerana Allah, marah, murka pun kerana Allah Subhanahu wa taala, kita memberi kerana Allah, kita enggan memberi pun kerana Allah, maka telah sempurnalah iman. Maka sangat jelas dalam hadis ini betapa seorang hamba dalam hatinya, gerak-geri hatinya, keinginannya, kebenciannya, kemarahannya, memberi, tak nak beri, pokoknya semuanya kerana Allah. Sekiranya begitu kata Nabi, maka telah sempurna iman. Jadi bagaimana kita lihat arti ibadah ialah kita benar-benar menjadikan tindak tanduk kita seharian kerana Allah Subhanahu wa taala. Ataupun dengan arti kata yang lain, kita untuk mencapai wawasan yang kita inginkan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, dan pelihara dari api neraka. Hendaklah kita apa dia? Kita benar-benar menjadi hamba Allah. Benar-benar menjadi hamba Allah agar mencapai wawasan kita, iaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, peliharalah, kurniakanlah aku kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan peliharalah aku daripada api neraka. Maka untuk mencapai matlamat itu ialah kita harus menjadi benar-benar seorang hamba Allah. Bila kita benar-benar menjadi hamba Allah dengan melaksanakan ibadah total untuk Allah Subhanahu wa taala, maka dengan izin Allah kita akan mencapai wawasan tersebut. Di sini mungkin timbul salah faham, Ustaz, macam mana Ustaz 24 jam ibadat? Takkan nak sembahyang aja, puasa je, zakat je, haji je, zikir je, baca Quran aja, selawat aja? Adakah macam tu? Jawapannya tentu tidak. Maka di sini para ulama rahimahullah telah membahagikan ibadah terbagi pada dua. Ada dinamakan ibadah khusus, dan ada juga yang dinamakan ibadah umum. Jadi ada dua jenis ibadah, ibadah khusus, ibadah umum. Jadi ibadah khusus ialah ibadah-ibadah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita harus ikut ketetapan, dawabit, panduan-panduan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Tidak boleh kita pandai-pandai mereka-reka, menukar tambah dan sebagainya. Apa dia ibadah khusus? Ialah seperti sembahyang, sembahyang 5 waktu, sembahyang yang wajib. Maka sembahyang ini subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, semuanya telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Subuh 2 rakaat, zuhur 4, asar 4, maghrib 3, isyak 4. Maka kita tidak boleh suka-suka menukar, menambah, mengurangkan dan sebagainya. Tak boleh subuh 2, sikit sangatlah kita nak tambah 4. Zuhur sibuklah, banyak kerja, 4 banyak sangat, kita tukar 2. Tak boleh. Jadi ada ibadah khusus yang perlu kita melaksanakan mengikut ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul, seperti sembahyang, solat, seperti puasa di bulan Ramadan dan sebagainya, puasa sunat. Begitu juga seperti haji, umrah, zakat. Ini semua telah ditentukan oleh Allah dan Rasul. Maka kita kena ikut panduan-panduan yang telah ditetapkan. Kita memenuhi syarat-syaratnya, barulah kita mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya ibadah khusus yang perlu kita laksanakan. Dan ibadah khusus ada yang wajib, ada yang sunnah, malahan ada juga yang haram. Nanti kita akan bahaskan bila tiba waktunya. Jadi bagaimana ibadah khusus? Yang kedua, ibadah umum. Ibadah umum, apa sahaja amalan yang baik yang kita laksanakan dalam kehidupan kita yang tidak bertentangan dengan syariat, maka ia dianggap ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya ibadah umum. Dan ibadah umum juga terbagi pada beberapa bahagian. Ada yang wajib, ada yang sunat, ada yang harus, ada yang makruh dan sebagainya. Jadi ibadah umum ialah segala tindakan yang kita lakukan yang ianya baik, bertepatan dengan syarak,
maka ia dianggap ibadah umum. Sebagai contoh, seperti seorang suami pagi-pagi lepas subuh dah keluar rumah untuk bekerja, untuk mencari rezeki. Dan sekarang ni mungkin kita tak perlu keluar rumah lah, masing-masing buat kerja di rumah. Yang penting pagi-pagi lepas main subuh dah menghadap komputer, dah menghadap laptop, kita melaksanakan tugas kita. Maka ini pun merupakan ibadah, asalkan niat kita kerana Allah. Kita buat kerja, kita sempurnakan kerja di rumah, kerana sekarang ni kena buat kerja di rumah. Maka masa kita fokus untuk menyempurnakan tugas-tugas yang telah diamanahkan oleh bos kita, maka itu pun dianggap ibadah. Malahan itu mungkin ibadah am yang wajib. Seorang suami wajib bekerja, bertugas untuk supaya dapat menyempurnakan nafkah kepada keluarganya. Maka bekerja itu ibadah dan ianya merupakan ibadah yang wajib. Subhanallah. Jadi tidak tepatlah lepas sembahyang dia duduk zikir, baca Quran, kemudian dia sembahyang duha, tapi dia tidak laksanakan tanggungjawab dia, tugas dia sebagai seorang pekerja. Maka dia telah khianat amanah yang telah diberikan. Jadi di sini kita lihat bagaimana ibadah itu, subhanallah, ibadah yang syumul. Jadi ibadah itu merangkumi segala aspek kehidupan kita. Dari mula kita bangun tidur sampailah kita tidur semula, dan ketika tidur pun merupakan ibadah sekiranya kita mengikut panduan-panduan yang telah ditentukan. Jadi kita lihat bagaimana indahnya, cantiknya agama Islam, subhanallah, yang mana ia menjadikan segala tindak tanduk kita, segala gerak-geri kita, segala apa yang kita lakukan, ia merupakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila dengan syarat kita melaksanakan kedua-dua ibadah, ibadah khusus dan ibadah umum. Jadi ada yang orang yang hanya ibadah khusus saja, maka itu pun salah. Ataupun ada yang ibadah umum saja, itu pun salah. Maka perlu melaksanakan kedua-dua ibadah, supaya kita benar-benar menjadi hamba Allah yang sejati. Apabila kita benar-benar menjadi hamba Allah yang sejati, maka insya-Allah kita akan mencapai wawasan yang kita inginkan, iaitu kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan dipelihara oleh Allah daripada api neraka. Inilah wawasan yang kita inginkan, tapi dengan syarat kita benar-benar menjadi hamba-hamba Allah yang sejati. Dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi pada pertemuan akan datang, dan saya akan membahaskan dengan secara mendalam tentang apakah ciri-ciri, kriteria yang perlu dimiliki oleh seorang hamba Allah supaya dia benar-benar menjadi hamba Allah. Jangan sampai dia hanya perasan saja, dia syok sendiri, dia merasakan diri ini hamba Allah, tapi rupa-rupanya Allah tidak menerima dia sebagai hamba Allah. Jadi insya-Allah akan kita bahaskan lagi pada minggu hadapan tentang apakah ciri-ciri hamba Allah yang sebenar, supaya apabila kita benar-benar memahami ciri-ciri tersebut, kita boleh muhasabah diri kita. Aku benar ke hamba Allah, ataupun aku perasan saja? Kerana ada orang perasan di hamba Allah, rupa-rupanya dia hamba kepada yang lain. Na'udzubillahi min dzalik. InsyaAllah akan kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.